tak terfikir. Okey, sekarang ni kita akan masuk bab tujuh, dasar pendidikan kebangsaan. Seperti yang kita telah sedia maklum, yang lepas kita masuk dan kita belajar pasal integrasi kaum and so on. So untuk minggu ni kita akan belajar dasar pendidikan kebangsaan. Pendidikan merupakan saluran terbaik bagi merealisasikan matlamat. Tahu tak merealisasikan ni maksud dia apa? Dia buat benda tu jadi kenyataan. make it work. Membina perpaduan kaum dan integrasi nasional. Matlamat ini terkandung dalam raporan Rahman Talib, kajian Aminuddin Baki, laporan jawatan kuasa kabinet, falsafah pendidikan kebangsaan dan akta pendidikan 1966. So mungkin kita agak sama-sama lagi apa benda falsafah ni, apa benda laporan Rahman Talib ni. Jangan bimbang, Tenangkan fikiran dan kita akan masuk sekarang ni. Kita lihat latar belakang dasar pendidikan kebangsaan. Ini kalau ada soalan, tanya je. Ha, cikgu tak makan orang, tanya je. Kita nampak buku ni. Buku Dasar Pendidikan Kebangsaan. Dibentuk untuk memupuk perpaduan kaum. Dasar ini dilaksanakan melalui Penyata Jawatan Kuasa Pelajaran 1956 atau dikenali sebagai Penyata Razak yang dimaktubkan dalam ordinan pelajaran 1957. Semua dasar pendidikan yang terdapat sebelum ini disemak semula pada tahun 1960 yang menghasilkan laporan Rahman Talib dan laporan jawatan Kursa kabinet 1979. Okey, mungkin agak confusing ayat dia. Tapi apa yang kita perlu tahu kat sini adalah senang saja. Sebelum adanya uh, pendidikan yang kita sedia ada sekarang, dia ada satu... Uh, dia Oh, mendesasikan. Okey, boleh. Merealisasikan maksudnya adalah membuat sesuatu tu menjadi kenyataan. Kenyataan tu, kenyataan. Ha, contohnya let's say kamu nak iPhone 12. Contohlah, contoh kamu nak iPhone 12. So untuk merealisasikan uh, impian kamu untuk ada iPhone 12 tu, kamu bekerja siang malam. Ha, kamu buat kamu buat kerja lah. Kerja halal lah. And bila dapat duit, kamu beli iPhone 12 tu. So, impian kamu telah berjaya direalisasikan. Ha, tu masuk realisasi. Ha, faham? Faham, tanya je lagi. <coughs> okay, back to uh, ni. Page ni. Bunyilah panjang dia cakap. Tahu tak dia cakap apa sekali ni? Dia cakap macam ni ada masalah uh, perpaduan kaum kat Malaysia ni and then ada ordinary pelajaran. Ah okay, ada soalan saya dengar suara tadi. Tak ada. Ha, dia cakap uh, dah ada isu kaum sebab tu dulu. Sebab itulah dia wujudkan dasar pendidikan kebangsaan untuk membuang segala kebencian terhadap perbezaan kaum ni. Ha. So itulah dasar pendidikan kebangsaan. <tuh> Okey, Contoh kita lihat kat bawah ni. dia tunjuk ilustrasi. Ilustrasi tu adalah lukisan lah. Dia nak gambarkan penerangan tentang matlamat dasar pendidikan kebangsaan. And racism. Yes. ah, ha. itulah tugas di di DPK. Uh, dasar pendidikan kebangsaan. And racism. eh? And racism ke okay, tuan-tuan dan puan-puan matlamat dasar pendidikan kebangsaan bertujuan menyatupadukan rakyat dan menyediakan tenaga kerja mahir yang terdiri daripada pelbagai kaum matlamat dasar ini adalah untuk mengadakan sistem pendidikan yang dapat memenuhi keperluan negara dan menggalakkan perkembangan kebudayaan ekonomi sosial dan politik Dasar ini juga bermatlamat melahirkan rakyat yang berilmu, seimbang, rohani, itu ah, dasar pendidikan kebangsaan. Seimbang dan harmoni serta menyumbang kepada keharmonian dan kemakmuran negara. Ah, letih pula baca petikan ni. So, ni biasanya politician lah. Politician lah yang uh, duduk cakap hebatnya. Oh, nak buat macam tu, nak buat macam ni, nak buat tu. Tapi in a sense memanglah dasar macam tu dasar peringkat kebangsaan ni dia wujudkan satu sistem pendidikan yang mana dia boleh cater uh, katakan kekurangan dalam sektor uh, pendidikan contohnya guru so dasar peringkat kebangsaan ni dia macam buat kota untuk latih individu supaya dapat jadi guru untuk mendidikkan tenaga bahaya tu contoh contoh yang lain uh, industri automotif buat kereta Itulah dasar pendidikan kebangsaan So dia wujudkan sekolah Automotif Dan juga uh, Contohnya bahasa pun ada uh, Kemahiran Elektrik Duduk wiring Peng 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 Itulah antara salah satu Matlamat Dasar pendidikan kebangsaan So senang cerita macam inilah Dasar peringkat Eh binis Oh binas hilang okay, Dasar peringkat kebangsaan ni Tujuan yang pertama Untuk menyatu padukan Rakyat Rakyat ni bukan satu padu je tapi masing-masing ada kemahiran yang tersendiri ha tu yang penting. You can be Chinese, you can be Indian, you can be Malay and you can be bersatu padu tapi what matters the most jangan bersatu padu je tapi masing-masing ada kemahiran. Apa guna kalau oh baik sesama sendiri contohnya Chinese, Malay, Indian ataupun bahasa-bahasa lain baik je sesama sendiri tapi tak ada kemahiran. Macam mana negara tu nak berkembang? So, tu jadi isu lain pula. Ha, kalau dia ada kemahiran, contohnya ha, ni berniaga, yang ni kan dia saling memerlukan lah. Ha, saling memerlukan. tu yang penting. Kalau ada soalan, tanya ya, ha, Ni asas dulu. Okey, Ni yang pertama. Laporan Rahman Talib. Ha, nampak gambar ni. Gambar Rahman Talib kat sini. Tak ada conteng pula. Ha, ni gambar dia. Pakai songkok sengit ni. Orang dulu dia suka pakai songkok sengit. Ha, dia apa? Rare. Dia macam hipster sikit sahabat Okey, jawatan kuasa ini dipengerusikan oleh Abdul Rahman Talib pada tahun 1960 untuk menyemak semula dan mengukuhkan penyata jawatan kuasa pelajaran 19 eh berbelit lidah 1956. Okey, kalau kita scroll atas balik dia cakap dulu mana ni? Ni. Ni. Jawatan kuasa pelajaran 1956 penyata razak 1956 kemudian ordinan pelajaran 1957 dia macam ada satu sistem from from one laporan to another laporan to another laporan sebab dia sentiasa ditambah baik ha. nak wujud dasar peringkat kebangsaan ni bukan mudah sebab dia takes everything into measure semua nak kira semua nak ambil kira so yang pertama sekali perubahan yang kita perlu ingat adalah laporan Rahman Talib dia buat apa? Dia semak semula dan mengukuhkan penyata jawatankuasa pelajaran 1956. Laporan jawatankuasa ini menjadi asas penggubalan akta pelajaran 1961. Banyak ya. Dan penyemakan dasar pendidikan kebangsaan seterusnya. Maksudnya ada lagi lah yang seterusnya. Laporan Rahman Talib masih mengekalkan teras sistem pendidikan kebangsaan untuk memupuk perpaduan dan integrasi. Nah, yang ini main point dia. Isi utama dia. Pendidikan apa yang kita nak capai sebenarnya. Contohnya lah kalau awal zaman dulu dia cakap lah. Contoh kita cuba imagine dalam mesyuarat. Pendidikan apa yang kita mau capai sebenarnya. Rahman Talib. Ha, tiba. Tiba Rahman Talib yang kena. Abang bayangkan sokot sangat. Dia pun cakap. Untuk memupuk perpaduan dan integrasi antara kaum. Itulah sistem pendidikan apa yang dia nak capai sebenarnya dia nak capai pendidikan yang gabungkan semua kaum tu je Allah baiknya murninya hati dia bukannya nak pendidikan straight A bukannya nak pendidikan all A semua A sama je straight A dengan all A tapi dia nak pendidikan apa yang memupuk perpaduan kaum integrasi so bila nampak macam uh, berbaik sama sendiri and then apa kandungan dia cakap untuk memupuk perpaduan integrasi ni Pertama sekali, menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar pada semua peringkat pendidikan. Penggunaan bahasa yang seragam dapat mewujudkan perpaduan. Yang ini adalah statement yang sangat betul, sangat realistik. Sebab apa? In order to... Uh, speaking pula. Dalam usaha untuk bersatu padu, pertama sekali ialah kita perlu memahami sesama sendiri. Walaupun berbeza kaum, tapi kalau kita memahami sesama sendiri, insya-allahlah kita akan dapat bersatu padu. Sebab kita dapat faham isi hati dia. Ha, bayangkan kalau tak ada bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan. Macam mana ha, individu Melayu nak berkomunikasi dengan Indusina dan India dan sebagainya? Macam mana? Guna bahasa Inggeris ke? Maybe, tapi kita duduk kat tanah Melayu dekat Malaysia. So, gunalah bahasa Melayu. So bila dah hafal semua pandai bahasa Melayu boleh cakap saya suka kamu saya juga suka kamu hihihi contohlah so saling menyukai yang kedua mengadakan kurikulum yang sama dan berorientasikan negara kita okey apa maksud orientasi orientasi tu maksudnya dalam satu lingkungan yang sama saja Contohnya lah kita duduk di negara Malaysia apabila kita duduk di negara Malaysia budaya kita berorientasikan Asia Tenggara. Orientasikan dalam lingkungan. So, bila kita mengadakan kurikulum yang sama, semua belajar benda sama je. Tak ada beza. Dan berorientasikan negara kita bagi semua jenis sekolah, kurikulum yang berorientasikan negara mewujudkan perasaan cinta. Cinta akan negara. Sudah tentulah. Contohnya, bila masuk kelas je, cikgu pun cakap, Indahnya Malaysia Dengan air terjunnya Dengan jelapan padinya Dengan menara KLCC-nya uh, Banyaklah Cakap dengan Lin Chong Wei tiba Lin Chong Wei Banyaklah So bila kita asyik belajar benda tu Kita bangga benda tu Kita rasa cinta terhadap negara Sebab kita sentiasa didedahkan Tentang orientasi negara kita uh, Negara kita contohnya Negara yang aman makmur Berbilang bangsa Senyum mesra Senyumlah Senyumlah Ahai, cek mek molek. Ha. Itulah contoh lah contoh. So inilah laporan Rahman Talib. Pertama dia cakap bahasa Melayu. Bahasa Melayu untuk komunikasi supaya dapat bersatu padu. Yang kedua, apa? Kurikulum yang sama. Cikgu. Ya, yeah, saya. Apa beza dengan kurikulum dengan kurikulum? Ah, menarik soalan Vinesh. Zaman dulu dia tak ada co kurikulum. Zaman dulu dia tak ada co kurikulum kurikulum adalah mata pelajaran yang kita hakiki belajar. Contohnya bahasa Melayu, matematik, uh, sejarah, uh, banyak lagi lah. Sains, itu adalah kurikulum. Mata pelajaran asas yang kita belajar. Tetapi core kurikulum adalah mata pelajaran tambahan yang ada dalam Malaysia ni. Uh, kemudian dalam dasar pendidikan kebangsaan bukan dalam laporan Ahmad talib zaman dulu tak adanya nak nak berkawat ke kanan kiri. Ha, sajak biasa sebut tu. Ke kanan kiri. Tak ada zaman dulu. Zaman dulu fokus kurikulum je. Kalau nak berkawat pun tak ada makna. Dia rela pergi bercucuk tanam, mengair ikan dan sebagainya. Untuk dapat duit nak makan. Nak makan pun susah kot zaman dulu. Zaman sekarang ni ada core kurikulum. Buat apa Vinesh? Berkawat. Tuan, saya kadet polis. Saya puteri Islam. Itu ha, tu core kurikulum. Nah, ha, nampaklah beza dia tu. Ha, tapi tak Ha, core curriculum tu baguslah untuk pembangunan insaniah. Supaya kita lagi berani, kita boleh berkawat, kita main bola jaring ke, kita main bola sepak ke. Nah, ha, itulah core curriculum. Tapi curriculum mata pelajaran saja. Core curriculum adalah mata pelajaran luaran untuk uh, kepimpinan dan sebagainya. Contohnya kalau kita pergi berkemah Kem pengakap kebangsaan, peringkat kebangsaan. Itu adalah core curriculum dia dapat mendidik diri kita untuk survive dalam hutan. Ha, tiba. Ha. Faham tak Vinesh? Faham cikgu. Okay, alright. Thank you Vinesh. Ada cek tak? Oh, tak ada cek. Okay. Kita teruskan ya. So, laporan Rahman Talib, Bahasa Melayu and then curriculum sama. Bahasa Melayu, curriculum sama. Senang je lah Rahman Talib ni. <coughs> laporan Rahman Talib mencadangkan beberapa cadangan tambahan kepada penyata jawatankuasa pelajaran 1996. yang pertama tu so bila rahman talik check ni dia semak kan dia semak dia semak dia semak cek. eh there's something wrong somewhere ni kita perlu tambah lagi tambah apa cadangan tambahan ini bertujuan untuk memperkukuh semangat kekitaan dan kebersamaan togetherness dalam kalangan murid pelbagai kaum ke arah perpaduan Penekanan kepada mata pelajaran sejarah oh, yang kita belajar ini untuk menanam perasaan cinta dan kesetiaan terhadap negara. Mewajibkan mata pelajaran tata rakyat untuk membentuk sikap toleransi, bekerjasama dan persefahaman antara kaum. Okey, mata pelajaran tata rakyat. Apa benda? Apa benda? Ah, kalau tanya cikgu, cikgu pun tak sempat ambil mata pelajaran tata rakyat. Sebab apa? uh, subjek ni ada tahun 1957, 1958, 1960 dulu. Cikgu pun tak lahir lagi. Ayah cikgu pun lahir 64. 64. Ah uh, ayah cikgu sempatlah cukup mata pelajaran tata rakyat ni. So mata pelajaran tata rakyat ni dia buat apa? Dia macam civic. Ah uh, dia macam civic. dia simple je. Dia baca civic. So bila dia masuk kelas mata pelajaran tata rakyat tu, dia kena nyanyi lagu negaraku. Negaraku. And then dia kena Uh, tahu rukun negara Dia kena tahu Contohnya Apakah yang kita perlu lakukan Sekiranya kita uh, Melihat warga tua sedang Berjalan kaki menuju ke masjid Contoh-contoh ya Jawapannya Kita perlulah membantu warga emas tersebut Dengan memimpin tangannya untuk pergi ke masjid ha, ini Contohlah Itu tata rakyat Macam mana kita nak membentuk peribadi kita uh, Sekarang ni tak ada tata rakyat Dia panggil civik Ha, ni contoh gambar dia. Okey. Nafuran Rahman Tawid. Okey, clear. ha, okay, ada soalan ke? Kami pun tak belajar civic cikgu sebab ambil pai kan. Ha, Nurul Atika ambil pendidikan agama Islam tak? Mesti ha, mestilah ambil kan sebab apa? Ha, sebab civic civic tu dengan pai pai dia dah implement implement mata pelajaran civik okey menarik kod uh, kalau anda uh, artikan nak bincang isu ni kenapa civik tak ramai tak semua pelajar ambil sekarang ni betul tak sebab apa uh, mata pelajaran civik tu dia adalah universal dia dia relatif dia tak kita boleh belajar civik dalam pelbagai subjek kita boleh belajar civik dalam sains kita boleh belajar civik dalam sejarah kita boleh belajar sivik dalam bahasa Melayu. Banyak cara kita boleh belajar sivik dan juga pendidikan Islam. <coughs> Nampak suara saya macam ni? Ah uh, tu saya pun tak belajar sivik dulu. Saya tak ambil sivik. Last sivik saya ambil menengah rendah. Menengah rendah saya ambil sivik. Oh, kenapa suara saya ni? <coughs> tak best nak dengar. Maafkan saya, suara saya terlebih garau sikit. Okey. Uh, okay. Tak ada soalan ni. Eh? uh, sekarang cikgu nak Kita nak recall balik hmm. Laporan lah Lahman pula dah Laporan Rahman Rahman apa? Rahman apa? Anyone? Talib tu. Ah Talib, thank you. Ah, Saya saja je nak dengar suara. Tiba. Okey, Rahman Talib. So dalam laporan Rahman Talib ni pertama sekali dia cakap bahasa ha, ah, shipping je apa cerita. Iris lah iris. Awak cakap uh, kalau nak mudah ingat guna warna biru. Warna biru. Okey laporan Rahman Talib pertama sekali dia cakap apa? Bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan. Hmm. Yang kedua dia cakap apa? Kurikulum sama. Mengadakan kurikulum berorientasi. Haa. Ya, ini uh, Bina Vina ni. Kurikulum sama. Ha. Yang ni je. And then dia ada cadangan tambahan. Cadangan tambahan. Siapa ingat cadangan tambahan dia apa? Uh, so, uh, menekankan kepada mata pelajar sejarah. Yes, dia fokus sejarah. Ada satu lagi. Uh, tata rakyat. Ah, uh, tata rakyat. Subjek tata rakyat. Thank you, Ariel. Subjek tata rakyat. Tata tata. Okay, tata rakyat. So inilah laporan Rahman Talib. Kalau kita lihat yang petikan punya panjang lebar tadi sebab uh, itulah buku teks. <laughs> dia bagi banyak informasi sebab dia nak hurai. So kalau kita buat notek kita sendiri, kita tengok je lah. Laporan Rahman Talib, BM, kurikulum sama, cerita tambahan, fokus sejarah, subjek tata rakyat. Okay, Okey, anda kata, uh, apakah kandungan laporan Rahman Talib? Uh, kita nak cerita macam ni. Kita cerita je lah. Laporan Rahman Talib adalah disebabkan oleh proses penyemakan. Sebab Rahman Talib dia semak. Desember apa? Tahun dia 1956. Desember dia apa? Jawatan kuasa. Siapa ingat jawatan kuasa apa? Jawatan kuasa. Ta ta ta, ta. Jawatan kuasa apa? Jawatan kuasa pelajaran 1956. Ah, ha, jawatan kuasa pelajaran 1956. Okey. Thank you Nur Atikah. Yes, pelajaran 1956 So, bila kita nak jawab uh, Laporan Rahman Talib tu, kita faham tu Cerita dia macam mana? Cerita dia macam ni Dia dah ada jawatan kuasa pelajaran 1956 And then Rahman Talib ni macam tak puas hati Dia macam, oh boleh dia baik-pulih lagi ni Boleh ditambah baik lagi ni Sebab kita nak perpaduan kaum So, dia cakaplah, uh, Untuk Jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar Untuk semua pendidikan Dapat wujudkan perpaduan dan yang kedua buat kurikulum yang sama Berontiasikan negara kita supaya dapat perasaan cinta akan negara. Andai yang ketiga. Ketiga ni adalah cadangan. Lepas laporan nama tadi tu tengok dia oh ada cadangan yang saya nak utarakan ni. Cadangan saya yang pertama adalah kita perlu fokus sejarah. Fokus. Ha ah, tiba sama talik dalam dalam meeting. Fokus sejarah, fokus sejarah. Andai yang kedua mewajibkan mata pelajaran tata rakyat supaya dapat bekerjasama dan bertoleransi. Ha, itulah laporan Rahman Talib. So maybe malam nanti kamu cuba nak tidur, kamu cuba nak tidur, kamu teringat Rahman Talib dia cakap ni, fokus sejarah, fokus sejarah dia cakap macam tu. Ha, sampailah hangpa tua nanti hangpa ingat Rahman Talib fokus sejarah, fokus sejarah. Dan juga tata rakyat. Okay, ada soalan tak untuk laporan rahmatan ini? Senang je. Senang je ni. Senang je. Cuma perlu ingat je lah. Okay. Ini Aminuddin Baki. Nampak tak jejak kaca kat sini? Aminuddin Baki. Kita baca dululah. Alang-alang ada gambar dia dengan ada maklumat kat sini. Kita baca. Aminuddin Baki merupakan ketua penasihat pendidikan Malaysia. Kini dikenali sebagai ketua pengarah pendidikan yang paling muda. Wow. iaitu ketika berusia 36 tahun. Beliau memainkan peranan menyusun dasar pelajaran kebangsaan melalui penyata jawatan kuasa pelajaran 1996 pada tahun 1996 dan laporan Rahman Talib pada tahun 1960. Oh, menarik. Okey, kajian Aminuddin Bakri. Laporan Rahman Talib kemudian dibuat penambahbaikan dan dilaksanakan sepenuhnya melalui kajian Aminuddin Baki. Nampak tak? Yang mula-mula sekali, Aminuddin Baki ni dia dia susun dasar pelajaran kebangsaan melalui penyata jatuh kasa pelajaran 1996. Yang ni lah yang uh, Rahman Talib duduk tambah baik, cadang. And then lepas Rahman Talib cadang, Aminuddin Baki ni kaji balik. And then dia tambah baik lagi. Ha, ah, nampak tak? Dia give and take. Wow, menariknya kisah zaman dulu ni. Faham tak? Faham tak apa yang cikgu cuba bagi tahu ni? Faham. Um. thank you Iman Haikal. Kalau tak faham bagi tahu je, cikgu okey je nak explain. Eh? Okey. Ah kajian Amanuddin Baki tu dia cakap apa? Oh, okay. okey okey. Alright. Nurul Atika. Dia memperkenalkan sistem persekolahan aneka jurusan untuk menampung pelajar yang gagal memasuki sekolah menengah akademik. Ha. Sebab apa? zaman dulu sangat menarik. Sebab cikgu sendiri tak pernah alami. Zaman dulu, dia tak panggil mata pelajaran matematik, sains. Dia panggil ilmu hisap. Ilmu hisap tu ialah bukan ilmu hisap rokok. Ilmu hisap tu lah matematik. Ha kalau sains dipanggil apa? Alam eh. Alam. Ini nenek nenek cikgu yang cerita. Geografi ilmu alam. Ah ha, geografi dipanggil ilmu alam. Uh, menarik kalau kalau kita boleh pergi ke zaman dulu kita nampak macam mana dia belajar. Sangat menarik ya. Eh? Ilmu hisab. Satu tambah satu, dua. Okay, contohlah tu. Ha, dia cakap apa? Memperkenalkan sistem persekolahan dan jurusan ni. Maksud dia kat sini. Yang pertama ni maksud dia kalau pelajar tu dia tak boleh perform akademik, dia ada sekolah aneka jurusan. Contohnya, kau pergi sekolah, kau belajar menjahit. Cang-cang-cang-cang menjahit. Cang, cang, cang. Kau pergi sekolah, kau belajar memasak. Cang-cang-cang-cang. Jadi nasi goreng pataya. Cang-cang-cang. Jadi tom yum. Belajar masak. Kalau lelaki, dia ambil bidang elektrik. Sebab zaman dulu dia, dia perlukan alat jentera tau. Contohnya, mesin-mesin, mesin-mesin kat kilang yang tu laki lah belajar mesin-mesin automot automotif automobil pun ada perkilangan dalam perkilangan yes Vinesh ada soalan ke tak ada apa cikgu kenapa oh tak apa saya nampak gambar kamu hijau jadi saya ingat kamu sedang bercakap sorry sorry ok itu yang pertama uh, kajian Aminuddin Baki ni cakap dia nak bina sekolah ada pelbagai jurusan bukannya akademik je sebab tak adil lah kalau yang boleh perform akademik boleh belajar. Kalau tak perform akademik nak buat apa kan? Lepas tu dah, I will do cakap, okay tak apa, kita buat satu uh, course, kita belajar masak, kita belajar jahit. so, dia adalah untuk memenuhi keperluan negara juga. Uh Saling memerlukan ya. Yang kedua, memperkenalkan kursus kemahiran untuk melahirkan tenaga kerja mahal. mahir. Mahir. Mahir yang melibatkan pelbagai kaum serta persediaan memenuhi permintaan pasaran kerja. Ah ha, sama macam tadilah. Memperkenalkan kursus kemahiran untuk melahirkan tenaga cemahir. Dia macam uh, yang yang pertama tadi tadi sistem persekolahan pelbagai jurusan. Kan? Pelbagai jurusan dan juga ada kursus kemahiran. Yang ketiga, mewujudkan sekolah kebangsaan yang menggabungkan semua kaum untuk mewujud perpaduan. Yang ini saya setuju. Yang ini saya setuju. Uh, mewujudkan sekolah kebangsaan yang menggabungkan semua kaum untuk mewujud perpaduan. So, kajian Aminuddin Baki ni, uh, cadangan tu dah ada tapi implementation tu tak ada. Sebab apa? Ni adalah pandangan saya sendiri lah. Pandangan peribadi cikgu. Perpaduan kat Malaysia ni sukar nak dicapai sebab dengan adanya Uh, sekolah jenis dan juga SK. Dia ada pengasingan kaum sejak pada sekolah rendah. Uh, cikgu tak nafi yang keperluan untuk belajar bahasa India, bahasa Cina. Tapi alangkah indahnya kalau tak ada SJKC, tak ada SJKT. Tapi ada sekolah kebangsaan yang menempatkan pelajar Cina dan India dan Melayu dalam satu tempat. And then semua ada peluang pendidikan yang sama. Semua boleh belajar bersama. Uh, kaum Melayu boleh belajar bahasa Cina dan India, kaum India boleh belajar bahasa Melayu dan Cina, kaum Cina boleh belajar bahasa Melayu dan India. Nampak tak? Semua faham bahasa masing-masing. Bayangkan kalau kita keluar daripada sekolah tu, bayangkan kalau kalau Umaira masuk sekolah tu. Umaira boleh cakap Melayu, cakap Cina, cakap Tamil, cakap bahasa Inggeris. Four language. Just like that. Sebab kita ada LAD, Language Acquisition Device. Maksudnya masa kita kecil kita mampu belajar. Masuklah bahasa mana-mana pun kita mampu adapt, kita mampu faham, kita mampu guna. Tapi bila kita asingkan, masa kecil pun dah jadi macam jauh. Bayangkan sekolah rendah Melayu, sekolah rendah Cina. Masing-masing dekat sekolah masing-masing. Berjumpa pun dekat sekolah menengah. Rasa jauh sangatlah, rasa tak dekat. Contohnya macam stranger, macam siapa ni? siapa ni nak dia macam start from scratch apa salahnya kalau kita mula dari awal ni pandangan peribadi saya dulu lah mungkin kamu semua ada pandangan peribadi masing-masing ha, tapi sayanglah cikgu sayang sebab kita ada peluang untuk sebuah negara Malaysia di mana rakyatnya mempunyai empat bahasa ataupun menutur empat bahasa wow hebat gila ha, tu contohlah banyak pula sembang sorry sorry Okay, laporan jawatan kuasa kabinet. Ah, yang ni KBSR, KBSM. Tapi kita lihat dulu. Laporan jawatan kuasa kabinet ni apa? Laporan jabat lap astagfirullahalazim. Ah, jabatan kuasa kabinet ni ditubuhkan pada bulan September 1974. Jauh ya range masa tadi daripada a uh, Rahman Taib tadi. Fungsi jawatan kuasa ini adalah untuk mengkaji semula pelaksanaan sistem pelajaran kebangsaan. Laporan jawatan kuasa kabinet diumumkan oleh Menteri Pelajaran pada tahun 1979 Maksudnya dulu dah ada sistem pendidikan Tetapi kurang sistematik Sebab itulah ada laporan jawatan kuasa kabinet Ini nak buat apa? Lihat ya nombor dua tu Antara kandungan laporan jawatan kuasa kabinet Yang mempunyai matlamat bagi memperkukuh perpaduan Termasuklah seperti yang berikut Yang pertama Dia cakap Bahasa Melayu sebagai bahasa perpaduan Dijadikan sebagai mata pelajaran wajib Dalam peperiksaan awam So ambillah PMR Sama dengan PMR Korang PT3 kot Ambil SPM Wajib mata pelajaran Starting from UPSR Penegasan kepada pendidikan kerohanian Melalui mata pelajaran pendidikan Islam Dan pendidikan moral Pendidikan Islam untuk yang beragama Islam Dan pendidikan moral untuk yang bukan beragama Islam like can be uh, Hindu ke Buddha ke ambil pendidikan moral penekanan terhadap aktiviti kokurikulum yang ayah ni yang Vinesh bagi tahu tadi uh, sebab yang first tadi adalah uh, laporan Rahman Talib yang kaji pasal uh, jawatan kuasa 1956 tu jawatan kuasa pelajaran 1956 1956 dia cakap kurikulum yang sama. Betul tak? Kurikulum yang sama. Tak ada pun core kurikulum. Tapi ada laporan jawatan kuasa kabinet, dia bagi penekanan terhadap aktiviti core kurikulum yang melibatkan semua kaum seperti unit uniform. Sukan. Dan permainan serta persatuan. Itulah core kurikulum. Yang ketiga, hasil daripada Astagfirullah, kenapa dia? Kenapa saya hari ini? Kenapa saya cakap? Hasil daripada Napolan Jawatan Kuasa ini menghasilkan kurikulum baru sekolah rendah KBSR yang diperkenalkan pada tahun 1952. Astagfirullahalazim 1982, kurikulum baru sekolah menengah KBSM dan falsafah pendidikan negara boleh digubal pada tahun 1988. Okey, cikgu nak tanya kamu semua. Sila bagi respon okey, semua bagi respon. Kamu semua pernah tak belajar guna KBSM ataupun KBSR? Pernah tak? Tak. Hmm, okey. Atikah seorang juga yang jawab, yang lain tak nak jawab. Sedihnya saya. Ah, oh, tak tak. Ah, oh, tak. Okay, okay, thank oh, you. <laughs> oh, tiba ramai. Nurul Ilyas ni pun cakap tak, Nurul Akhman pun tak. Okay. Sebab apa? Ah, <laughs> kau korang semua terus KSSM kan? KSSM tu curriculum standard sekolah menengah. Dia kalau yang dulu KBSM curriculum bersepadu sekolah main dengan senapang. Aduh. Polis apa? Polis entry 1 jaga. Uh, apa apa tadi ah uh, KSSM. So apa beza KBSM dengan KSSM? Uh, dia lebih kepada uh, kalau nampak ni macam fun fact lah. Dia tak masuk dalam exam rasanya yang ni tapi boleh lah sebagai ilmu yang kamu semua simpan dalam dada. Okey, ah uh, KBSR dia cakap matlamat utama KBSR murid dapat menguasai bahasa Melayu. Ada tiga badan yang asas. Komunikasi, kemanusiaan alam sekitar. dia macam kemudian kurikulum dia perkenalkan Hmm, okey betul lah. Dia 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 ada uh, apa acuan dia tu tapi dia nak tambah baik lagi melalui KSSM yang korang sedang alami dah sekarang. Tapi bila nak ditambah baik tu confirm lah datang pelbagai ujian kan. Contohnya lagi rigid, lagi banyak benda nak belajar. Sebab dia keep on improving. So in a sense, it's good for you guys sebab dapat belajar lebih. In a sense juga, dia agak tiring juga for you guys sebab perlu lagi banyaklah usaha. Encik gue harapkan kamu semua tak ada masalah lah. All the best for you guys lah. Okay, kemudian falsafah pendidikan kebangsaan. Okay, yang tadi tu apa? kabinet apa tadi? laporan jawatankuasa kabinet. Okey, kita ulang balik. Laporan jawatankuasa kabinet ni cakap apa? Dia fungsi dia adalah untuk kaji semula pelaksanaan sistem pelajaran kebangsaan. cerita laporan jawatankuasa kabinet ni adalah untuk kaji semula sistem pendidikan kebangsaan. Kamu jawab macam tu pun tak apa. Ha tak tulis sistem pelajaran kebangsaan, kamu tulis je sistem pendidikan kebangsaan. And then kalau nak goreng gunalah bahasa Melayu sebagai so, okay, bahasa kebangsaan. Penegasan kepada pendidikan kerohanian. Uh, aktiviti kurikulum, sukan permainan. Uh, senang je ni. Pukul berapa dah? Oh, nampak sembilan baru. Right. <laughs> nanti nak buat kuis sikit nanti. Okay, falsafah pendidikan kebangsaan. Falsafah Pendidikan Negara FPN digubal pada tahun 1988 memperteguh hala tuju dan matlamat pendidikan negara ke arah perpaduan FPN ditukar kepada falsafah pendidikan kebangsaan pada tahun 1996 FPN ditukar kepada FPK FPN ditukar kepada FPK Apalah fungsi nak tukar negara kepada kebangsaan tak apa beza dia sebenarnya Falsafah ini menekankan pendidikan yang menyeluruh dan bersepadu bagi membentuk pelajar yang seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani dan juga intelek. Ha, yang ni Jerry. Biasanya kat sekolah ni, Jerry, Jerry. Bukan Tom and Jerry. Jerry tu adalah jasmani, emosi, rohani dan intelek. Yang ni. So, kalau kamu nak ingat falsafah pendidikan kebangsaan, kamu hanya perlu ingat Jerry. Iaitu, melahirkan pelajar yang seimbang dari segi jari. Pelajar yang seimbang dari segi jari, jasmani, emosi, rohani dan intelek. Ha, senang saja untuk FPK. Akta pendidikan 1996 ada ha, banyak lagi tak? Oh, kita okay, habis dah kat sini. Okey, Akta Pernikahan 1996. Okey, cikgu nak tanya oh, Don Arif. Selamat datang, Don Arif. Anda di talian, Don Arif. Boleh saya bercakap dengan anda? Ataupun Don Arif malu? Ya, cikgu. Oh. Okay. Don Arif, ya? Don Arif ke ni? Hello? Jangan ya. malu. Ah, oh, ni ni kan yang jawab ni. <laughs> ah, oh, cikgu tanya Airia lah. Okey, Airia. <sambil> ah, ah, tak apa, tak apa, tak apa. Tak ada, tak ada Saya boleh bahasa saya saya saya. Okey. Soalan saya, boleh terangkan konsep falsafah pendidikan kebangsaan? Jangan tengok buku, cuba, cuba. Boleh tak? nak menekankan pendidikan kepada pelajar. Okey, lagi? Ada lagi? Bagi dari segi seimbang. Ah ha, seimbang? Eh, se, uh, seimbang dari segi jasmani yang masih ada rohani. ah, yes. ada dari segi jari. Okey, good. Congrats. Dapat markah penuh, empat markah. Okay. Yeah. Okay. Thank you, Ariel. So, kita pergi hmm. pada akta pendidikan 1966. Kedudukan bahasa kebangsaan diperkukuh dengan memperuntukkannya. Panjangnya ayat ni. Adakah imbuhan pen-memnya memperuntukkannya. Eh tak apa. tiba pula. Pasal BM pula. Sebagai bahasa pengantar utama dalam sistem pendidikan kebangsaan melalui akta pendidikan 1966. Kedudukan ini diperkuat lagi dengan menjadikan bahasa tersebut sebagai mata pelajaran wajib yang diajarkan di semua sekolah dan institusi pendidikan. Institusi pendidikan swasta pula dikehendaki mengadakan pengajaran bahasa kebangsaan, pengajian Malaysia dan pendidikan Islam atau moral untuk memupuk semangat cinta akan negara serta nilai murni. Okay, fun fact eh, pengajian Malaysia adalah uh, mata pelajaran subjek kegemaran cikgu sebab tu cikgu tingkatan di enam. Uh, dia panggil pengajian am. Um. Kita belajar pasal Malaysia. Oh, sangat menarik, sangat menarik. Kita belajar pasal Malaysia. Oh, memanglah belajar pasal Malaysia lah. Dan juga pengajian Malaysia ni biasa ada dekat universiti. Contohnya kita belajar undang-undang, kita belajar uh, segala berkait dengan negara lah. Lagi mendalam. Okey. Mhm mm mm -hmm. oh, ni adalah uh, falsafah peringkat kebangsaan. Kalau kamu pergi kat sekolah kamu, of course confirm ada falsafah peringkat kebangsaan dia tanpa ada de dekat dewan dan sebagainya. Panjang ya sebenarnya falsafah peringkat kebangsaan ni. Eh. Alhamdulillah. Tapi kalau kamu nak jawab exam, kamu ingat si Imbang Jeris je. Si Imbang Jeris. Ini kalau nak goreng kamu boleh goreng je semudah itu tak ada sekolah mana tu Mosyik Hamdan ada masalah ni sekolah mana tu biasa saya biasa call pengetu kamu falsafah <laughs> perikan kebangsaan wajib ada kat setiap sekolah tahu mungkin dia ada menyorok kot mungkin ada kat belakang kantin kot ha, saya tak tahu ah, ha, anda kata bila buka sekolah nanti 5 April nanti Mosyik Hamdan tanya guru kelas tanya cikgu-cikgu sekolah kita ni ada tak uh, ha, papan falsafah perdekakan kebangsaan. Ataupun mungkin Musyid Hamdan boleh tanya cikgu. Cikgu, cikgu, cikgu tahu tak falsafah perdekakan kebangsaan tu apa? Ah, uh, cuba tanya cikgu. Dapat cikgu boleh jawab tak? Falsafah perdekakan kebangsaan. Ah uh, ni si imagineris jelah jawapan dia, cik si Jairis Alright, alright. Alright Musyid Hamdan. Alright, noted. Ha uh, ni, atas perdekakan sebenarnya ni apa benda sebenarnya? Ha, kita go through dia cakap dekat sini dia nak memperkuatkan lagi kan nak ambil tambah pun pengajian Malaysia PK Islam tomorrow dari atap pendidikan okey okey pelaksanaan sistem pendidikan di negara kita berdasarkan dasar pendidikan kebangsaan laporan Rahman Talib Laporan Jawatan Kuasa Kabinet Falsafah Pendidikan Kebangsaan dan Akta Pendidikan 1996. Dasar ini digubal untuk mencapai matlamat masyarakat yang bersatu padu. Pelaksanaan ini juga bertujuan meneruskan dan memperkukuh dasar pendidikan kebangsaan sebagai rakyat Malaysia. Kita perlu menghargai, appreciate, menyokong serta memberikan komitmen terhadap kepentingan pendidikan bagi mengukuhkan perpaduan kaum dan integrasi nasional. Okey, dah settle lah untuk 7.2. Ha, Fasafah pendidikan negara. Ada soalan tak setakat ni? Hello guys, ada soalan tak? Hello, tak ada, okey. Tak ada, tak ada. Ha, alright, alright. Kalau tak ada, kita pergi kuis. Kuis ni kamu perlu contoh-contoh papan ya. Eh. Kamu contoh papan tapi ikut arahan ikut arahan saya. Okey, tujuh. Atau kamu nak terus 7.3? Ha ini option ya. Nak pergi kuis ke nak terus 7.3? Nah ha, ini 7.3. Oh, sikit je 7.3 ni. Macam mana? Nak kuis ke dia bukan kuih sangat pun, dia lebih kepada kita ulang balik apa yang kita belajar Saya bagi soalan, kamu jawab Kalau kamu tak ada jawab, maksudnya kamu Kamu tak ingat lah maksudnya Macam mana? Saya nak dengar pendapat kamu, saya tak nak Diktator saya je buat keputusan Sebab kamu semua form 5 Give and take, ha, give and take. Macam mana? Nak teruskan 7.3 atau kita nak buat soalan? cikgu. Ya. Yeah. 7.3 tu dia banyak ke? Sikit je. Hmm. Teruskanlah. <laughs> teruskan. <laughs> ah, comel lah korang ni. Saya pun nak teruskan sebenarnya Sebab sikit sangat tu Satu page je Dua page And then masuk 7.4 Okay Kita habiskan 7.3 And then kita masuk quiz eh Okay. Okay, thank you. Okay, so tujuh perpuluhan tiga. Bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan bahasa perpaduan. Seiring dengan kemerdekaan negara, bahasa Melayu diiktiraf sebagai bahasa kebangsaan dan bahasa rasmi. Fun fact, bahasa rasmi negara Singapura apa? English. Bahasa Melayu. Ah, bahasa. bahasa Melayu. Singapura. Dia dia guna bahasa Inggeris. Yang kelakarnya lah kat Singapura, walaupun bahasa rasmi dia bahasa Melayu, tapi rakyat dia tak pandai cakap bahasa Melayu, even though they are Malay, walaupun dia orang Melayu, walaupun dia dia orang orang Melayu. Kalau dia orang ada acara rasmi, pemimpin Perdana Menteri Singapura, dia Lee di Kuan Yew, dia mampu cakap bahasa Melayu dengan lancar. So in a sense, itulah fun fact dia. Dia sebab bahasa rasmi dia bahasa Melayu. Tapi rakyat tak pandai cakap bahasa Melayu. Nah, tu masalah lah. Okay, habis dah. Habis dah Singapura. Singapura tak penting pun. Yang penting bahasa Melayu dan juga negara kita. Negara Malaysia. Okay. Beberapa langkah dilaksanakan untuk memartabatkan bahasa kebangsaan. Antaranya termasuklah pengenalan akta bahasa kebangsaan memperkasakan bahasa Melayu dalam sistem pendidikan penubuhan UKM sebagai pusat keilmuan dan peranan DBP Dewan Bahasa dan Pustaka sebagai pusat perkembangan bahasa kebangsaan. Ah, ha. so ni macam secara pukrutalah bagi tahu sekali apa ada dalam bahasa Melayu ni cakap ha, pengenalan akta bahasa Melayu Uh, memperkasakan Bahasa Melayu Dalam pendidikan And then UKM sebagai pusat ilmu Dan DBP sebagai pusat Perkembangan Bahasa Kebangsaan ha, DBP ni Kalau kamu ada Instagram Ataupun Facebook, rasanya better follow DBP lah Banyak dia bagi pantun, banyak dia bagi Kata-kata Kata-kata Dalam Bahasa Melayu lah Okay, yang pertama Akta Bahasa Kebangsaan Bahasa Melayu merupakan bahasa rasmi yang digunakan sebagai alat untuk memupuk perpaduan kaum. Bahasa Melayu alat untuk perpaduan kaum. Macam mana? Ha, tu ayat bukan alat sangat pun lebih kepada things lah. Sebab tu guna alat untuk memupuk perpaduan kaum. Ha, contohnya, contoh eh. Contoh, eh. Ha, saya sekarang, saya berkomunikasi dengan kamu semua guna bahasa Melayu. Betul tak? and then, in essence dalam satu jam ni kita boleh memupuk perpaduan kaum tiba <laughs> lebih macam kita in the same floor lah maksudnya kita kita tak gaduh kita okey je kan kita bersatu padu dalam mendapatkan ilmu ah kita contohnya guna bahasa Melayu kedudukan bahasa Melayu dimartabatkan melalui penggubalan undang-undang yang dikenali sebagai akta bahasa kebangsaan Akta ni diperkenalkan pada tahun 1967. Akta ini juga dikenali sebagai Akta 32. Akta Bahasa Kebangsaan telah digubah di bawah Perkara 152 Perlembagaan Persekutuan. Akta ini mula dikuatkuasakan pada 1 Julai 1971. Okey, lihat balik. Perkara 152. Hmm, okey. Tahu tak? Uh, you guys tak pergi camp kan even though you guys from five sebab covid hmm siam tak tapi uh, kalau kamu tahu undang-undang Malaysia ni dia sangat membantu kamu dalam uh, berhujah ataupun buat jawapan contohnya contohnya telah termaktub dalam perkara 152 perlembagaan persekutuan Malaysia yang mengatakan bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan. Yes, Binesh ada soalan? Ya, yeah, Binesh? Cikgu, okay. Binesh tak cakap apa pun ni. Kan? Ha, tapi kalau ada soalan, bagi okay. tahu je Binesh tak cakap apa pun. Soalan tak keluar. Oh, okay, okey. Cikgu mimpi ni. Binaj tidur ke Binaj? Ha. Uh, Binaj okey Binaj? Uh, ha. saya harap akan mahu okey lah Binaj. Ha. perkara 152. Yes? Tadi cikgu panggil ke? Ah Ya, yeah, ya. Yeah. Kamu buat apa tadi? Saya cuma saya cuma ambil buku saja. Oh, okey, okey. Okay. Sorry, sorry. Saja je nak bermesra dengan Binaj sikit. Eh, Selamat kondi, datang Binaj. Okay. Okay, apa yang cikgu cuba sampaikan tadi kalau kita berhujah dengan kawan contohnya kita boleh guna macam ni uh, berdasarkan perlembagaan Persekutuan Malaysia ada dalam perkara 152 yang mengatakan bahasa Melayu lah bahasa kebangsaan uh, contohnya kalau macam contoh dia macam ada ada isi ada huraian ada contoh uh, bagi fakta tu dia tak boleh nak deny tapi kalau ingat contoh ni kamu boleh guna contoh ni dalam bahasa Melayu contohnya uh, keluar soalan esay. Soalan esay tanya, dia cakap, mmm, apakah apakah cara untuk memupuk perpaduan antara kaum? Ha, apakah cara untuk memupuk perpaduan antara kaum? Walaupun soalan dia tu general, umum, tapi cara kita menyampaikan informasi itu yang memainkan peranan sebenarnya. Contohnya, soalan dia, untuk memupuk uh, perpaduan kaum. Untuk memupuk perpaduan kaum, kita haruslah menekankan betapa peri pentingnya penggunaan bahasa Melayu dalam perbualan seharian. Sebagai contoh, telah termaktub dalam Perlembagaan Persekutuan Malaysia Perkara 152 yang mengatakan bahawa Akta Bahasa Kebangsaan yang mewajibkan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi yang digunakan untuk memupuk perpaduan antara kaum. Ha, so, sudah terang lagi bersuluh. Ha, nampak? Nampak kat situ? Bila pemeriksa dibaca, Ya Allah. Ya Allah, semangatnya, semangatnya. Dia bagi, terima tinggi. Yang itulah. Cara kita ambil hati pemeriksa, ambil hati guru. Kita bagi perkara yang buat mereka sejuk hati. Nah, jangan bagi taik dalam exam. Jangan bagi taik. Kita bagi, kita bagi bunga emas. Ha. Bunga emas yang kau beri dulu. Ha, tiba. Itu ha, fahamlah maksudnya. Ha, walaupun sejarah ni bukan termasuk dalam sejarah saja dia boleh masuk BM boleh masuk mana-mana english pun boleh so harap kamu faham perkara 152 bahasa melayu sebagai bahasa rasmi perkara 152 perkara 152 ya nak buat tugaslah s okey yang kedua bahasa rasmi pentadbiran Bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi menjadi antara unsur penggerak jentera pentadbiran negara. Bahasa Melayu juga merupakan alat komunikasi rasmi dalam pelbagai urusan di kementerian dan jabatan kerajaan. Bahasa Melayu digunakan sepenuhnya dalam usaha mahkamah pada tahun 1960. Kalau kita nak berurusan, kita nak buat IC ke, kita nak buat apa lagi lesen ke, semuanya dalam bahasa Melayu. Tak ada dalam bahasa Inggeris. Ha. Dia mungkin ada lah. Tapi dia macam uh, sub kepada bahasa Melayu. Yang utama bahasa Melayu. Pusing belakang bahasa Inggeris. Itu ha. adalah nak menunjukkan bahasa Melayu itu adalah bahasa rasmi. Alhamdulillah. Dan juga dalam mahkamah. Guna bahasa Melayu dalam mahkamah. Ke ada guna uh, bahasa lain dalam mahkamah? Guna contohnya bahasa Jepun dalam mahkamah? Tak ada. Ha, tak ada. Uh. Wow, if Partisipik gila area dalam kelas hari ni. Terima kasih. Ha, semuanya bahasa Melayu. Semangat. Ha, semangat. Good job. Dia tak ada guna bahasa. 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 Bahasa lain lah. Bahasa Inggeris ke? Oh, oh I do. Bahasa Inggeris. Ha, bahasa Inggeris. Ada tak dalam mahkamah guna bahasa Inggeris? Ada sikit. Hmm. Saya rasa ada. Tapi dia akan buat urusan mahkamah. Oh, urusan mahkamah. Bukan waktu fight. buat to fight dia boleh guna dua language. Dia guna bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Uh. Yeah. tapi untuk urusan mahkamah contohnya uh, mahkamah magistrat section 152 uh, buat apa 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 apa. Dia guna dalam bahasa Melayu. Jurnal ke apa semua dalam istilah bahasa Melayu. Tak ada dalam bahasa Inggeris. Kecuali uh, bila kita debate bila nampak peguam lawyer tu nak berdebat dia boleh guna bahasa Inggeris sebab limited kau nak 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 fight Nama tak masuk mahkamah? Korang pernah masuk mahkamah tak? Saya tak pernah experience benda Apa pernah, pernah no. kan? No. Aku pun tak pernah sebab kamu semua warga negara yang baik. Tak buat masalah. Bolehlah saya pergi buat. Saya pergi buat. Ha. Tak elok. <laughs> Tapi cikgu pernah masuk. Ah, nak dengar tak cerita pasal mahkamah? Boleh, boleh. Ha. Boleh, boleh. Mahkamah ni sedih gila. Mahkamah ni mahkamah syariah. Mahkamah yang dalam agama lah. Kita sedih. Sebab depan sekolah cikgu tu ada mahkamah mahkamah syariah lah. Dan cikgu pernah lihat satu kes yang dibicarakan pasangan warga emas. Pasangan warga emas umur dia dalam 75-76. 75-76. Dalam mahkamah tu dua individu ni laki dan perempuan lah nenek dan pak nenek dan atuk dah tua dah 75 76 dalam proses perceraian perceraian. Okey, kamu saya tak tahu kamu tahu tak nushus apa. Ha, perceraian nusyus. tu divorce lah. Ah, divorce lah. Boleh dia? Divorce chat, saya tulis jap. Nushus. Ah, ha. nushus ke apa? Tak nak main dengar. Ha, sekejap kejap. Hey, lupa ya lah apa? Yes, nushus lah, nushus lah. Mungkin nushus kot saya hey, lupa. Dia macam ni. Dia uh, satu uh, pasangan ni boleh bercerai kalau guna nusyuz. Contohnya macam ni. Lelaki tu, pakcik yang umur 76 tu, dia bagitahu dekat, uh, nak menangis sebab saya cerita ni. Dia bagitahu dekat isteri dia, kalau kamu keluar dari rumah, maka aku ceraikan kau. Ataupun ayat dia macam ni lah. Kalau kau keluar rumah, kau bukan bini aku lagi. Kau bukan isteri aku lagi. And then ditakdirkan, nenek tu keluar rumah. Tahu tak dia nak buat apa? Dia nak beli lauk untuk suami dia. Dia nak beli ikan, nak beli sayur untuk suami dia. And then bila dia balik, suami dia dapat tahu lah dia keluar rumah. So end up masa perbincangan mahkamah tu, Atuk tu menyesal bagi tahu perkara tu dekat isteri dia. Sebab dia cakap, kalau kau keluar dari rumah ni, kau bukan bini aku. And then dia kan, wife dia keluar, untuk beli lauk untuk masak kat dia juga tu. And then dibicara dekat mahkamah, end up dia orang bercerai. Hmm. So berhati-hatilah dalam berkata-kata. Kat satu mahkamah tu, semua orang nangis. Sebab atuk tu sendiri pun nangis, nangis dengan isteri dia. Sebab hidup susah senang 70 tahun sekali. Ha, 50 tahun duduk susah senang sama-sama. End up bercerai sebab keluar rumah untuk beli lauk untuk pasangan. So, uh, ini macam cerita je lah. So, kita ni sebagai manusia lah. Cikgu cuma nak sarankan lah kita ni. Uh, Berhati-hatilah dalam berkata-kata. Jaga pertuturan. Tiba pula. Uh, tapi, tu macam cerita tu agak sedih lah. Banyak je cerita sedih sebenarnya. Tiba Don't Judge by the Book. <laughs> Don't Judge the Book by its Cover. Uh, semangat penyusus ni sekianlah media uh, drama sinetron daripada Cikgu Syahidi. Okey, mana share screen? Okey. Okey kat sini eh. Okey, kemudian memperkasakan bahasa Melayu dan dalam sistem pendidikan. Pembukaan sekolah menengah kebangsaan yang menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar dipergiat. Ah uh, apa maksud dipergiat? Dipergiat ni ialah uh, dibanyakkan lagi. Ah uh, dibanyakkan lagi di seluruh negara. Antaranya, Sekolah Alam Syah, Sekolah Seri Puteri dan Kolej Sultan Abdul Hamid. Hmm, saya tak tahu pun Sekolah Alam Syah, saya tak tahu pun Sekolah Seri Puteri tapi saya tahu Kolej Sultan Abdul Hamid. Eh Sultan Abdul Halim. Menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar, penggunaan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar dapat memupuk semangat kekitaan kita-kita aja dan bersatu dalam kalangan murid. Bilangan guru terlatih bahasa Melayu ditambah di sekolah menengah kebangsaan dan guru khas untuk sekolah menengah jenis kebangsaan. Langkah ini bermatlamat untuk memperkasakan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan bahasa perpaduan. Tapi, tapi, ini pendapat peribadi cikgu juga lah. Untuk sekolah menengah, sekolah menengah jenis kebangsaan, untuk implement bahasa Melayu itu agak sukar lah sebab dia jarang berkomunikasi dalam bahasa Melayu. Um, faham maksud cikgu kan maksudnya boleh je ajar tapi adakah uh, penguasaan bahasa Melayu dia tu setaraf dengan orang yang belajar kat SMK uh, dia macam diragui lah sikit so tak ada masalah pun tapi ada masalah jugalah ok habis ke? Okay. UKM sebagai pusat keilmuan bahasa Melayu UKM, siapa sini bercita-cita untuk masuk UKM nanti kena masuk USM. Ha, saya graduan USM. Cikgu. Yes. Ini UKM tu dekat mana? UKM ni kat Selangor, Universiti Kebangsaan Malaysia. Venus nak pergi UKM eh? Tapi berapa berapa A kena kena dapat? Hmm. Berapa A kena dapat tu? UKM ni saya tak tahu tapi kalau saya tahu untuk degree, saya tak tahu untuk diploma. Tapi kalau kalau lah uh, kamu dapat contoh kamu dapat 5A 6A mungkin dah boleh join uh, boleh dah apply untuk UKM. Tapi kalau untuk kamu join STPM. Uh, saya rasa kalau kamu ambil STPM tu jalan terbaik untuk masuk U. If you need to score 3.6 or 3.7 untuk join UKM. Ha. Nanti uh, bolehlah Vinesh jumpa kaunsel dia tanya nak join UKM ke apa. Okay, all the best to you. Okay. Penubuhan UKM merupakan usaha untuk memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu. UKM ditubuhkan pada 18 Mei 1970. Universiti ini muncul sebagai pusat pengajian tinggi awam pertama yang berjaya memperkenalkan pengajian pelbagai jurusan dan bidang kursus dalam bahasa Melayu. Okay, menarik. dia U pertama yang ada jurusan Bahasa Melayu. Bahasa Melayu ni luas. Dia ada morfologi. Dia ada sintaksis. Dia ada banyak lah. Apa lagi? Banyak-banyak. Banyak banyak sangat. Morfologi, sintaksis. Sejarah Bahasa Melayu pun ada. Ah, ha, Sejarah Bahasa Melayu. Siapa nak tahu sejarah Bahasa Melayu? Banyak pula nak cerita. Okay, cukup lah tu. Ah pertama, penubuhan institusi. Institut Bahasa, Kesusasteraan dan Kebudayaan Melayu IBKKM pada 1 Disember 1972. Menjadikan UKM sebagai pusat penyelidikan dan rujukan dalam bahasa kekus kekustaraan. Dah. Kenapa lidah saya ini, ini? Kesusasteraan dan Kebudayaan Tamadun Melayu Institut ini kemudian bertukar nama kepada Institut Alam dan Tamadun Melayu, ATMA. Nampak tak gambar kat situ? Gambar ATMA. Pada tahun 1992, Institut ini menjadi tumpuan para penyelidik, sastrawan, karyawan dan budayawan daripada pelbagai kaum dari dalam dan luar negara. Pengiktirafan terhadap tokoh UKM Seti Muhammad Haji Saleh dan Siti Zainon Ismail sebagai sastrawan negara membuktikan kejayaan UKM sebagai pusat keilmuan bahasa Melayu. So even though dia cakap banyak untuk UKM, apa yang kita perlu tahu pasal UKM? UKM institut bahasa pertama yang ditubuhkan memperkenalkan pelbagai jurusan bahasa. Yang ini kita perlu tahu. And then yang yang sebenarnya kita boleh goreng je. Goreng macam mana? Contohnya, uraikan peranan Universiti Kebangsaan Malaysia dalam memupuk perpaduan dan juga pendidikan dalam negara kita. Okey, boleh kita berjawab. Penubuhan UKM merupakan salah satu cara ataupun inisiatif negara untuk meningkatkan atau martabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu ataupun bahasa kebangsaan. Dan kita tak ingat pun tahun untuk bila, ditubuhkan bila kita titik UKM mereka kan institusi pengajian tinggi yang pertama yang memperkenalkan pelbagai jurusan dalam bahasa Melayu seperti morfologi, sintaksis dan pergoreng jelah. Titik. Dan graduan, ini goreng eh walaupun tak ada dalam buku teks, kamu boleh guna macam ni. kamu cuba jadi berfikir luar kotak kamu orang sini. Ah graduan yang keluar daripada hierosti kebahasaan Malaysia akan terus Meluaskan penguasaan bahasa Melayu Dan menjadi sastrawan Karyawan Yang menghasilkan buku-buku Palatau ni menghasilkan buku-buku Yang berkait dengan bahasa Supaya rakyat Malaysia dapat menikmati Ilmu bahasa Melayu Nampak level palatau tu macam mana? Ha, penting kita perlu palatau je Kalau kamu ingat, kamu letaklah Atma, Institut Alam Tamadun Melayu tu tapi kalau kamu palatau pun sama je library dengan kamu tahu hurai. Okey, saya harap kamu faham. Ada soalan? Faham tak ni? Tanya yo. Ha. Kalau kamu tanya saya tip sejarah ni, kamu hanya perlu palatau. Buat-buat tahu. Kamu kena pandai-pandai hurai, pandai twist. Oh, begitu. Yeah, Gaya saya. Yang Ini apa ni? Alam. Enggak Anak Muslim. Ah, ha, alam dan tamadun Melayu tu dia apa tu? Ai cakap macam ni. Ai ah, ni. IBBKM ni, Penubuhan Institut Bahasa Kesejarahan Kebudayaan Melayu, IBKKM ni. Ni, ha? Penubuhan Institut Bahasa ni. Ah, ni ya ya. UK sebagai pusat penyelidikan. So inilah pusat penyelidikan. So so dia Contohnya perkataan Bima Sakti. Bima Sakti itu adalah perkataan bahasa Melayu. Maksud dia adalah bintang. So dikaji tahu datang dari mana, datang daripada mana. Timur ke utara, barat, selatan dan utara. Nah banyak. Dia nah, dikaji. Tapi kemudian institut institut, institut berada institut IBKKM ni ditukar nama jadi Atma. So maksudnya kat sini Atma ni lah alam dan tamadun Melayu ni lah yang menjadi pusat penyelidikan. Ha, dia selidik. Ha, faham tak Vinesh? Sekarang faham cikgu. Ha, senang cerita macam ni lah. Atman ni apa? Atman ni pusat penyelidikan. Uh, ha, kalau nak tahu pusat penyelidikan, ha, contohnya. Uh, ha, contohnya, saya saya bagi soalan. Kalau ni masa teka teka-teki lah kamu fikir. Pernah dengar tak peribahasa ni? harapkan pagar-pagar makan padi ataupun harapkan pergar-pergar makan padi? Siapa boleh jawab? Okay. Ha, ha, ha. Tak, takkanlah tak pernah tak dengar. Okay. Harapkan pegar. <laughs> harapkan pegar ataupun harapkan pagar. Pernah tapi lupa. Oi, mana ni? Dikomen kod boleh bahasa Melayu yang pada common ni. Dasalah guna. Harapkan pagar, pagar makan padi. Harapkan pagar, pagar makan padi. Yang mana betul? Harapkan pagar, makan padi. Harapkan pagar. Harapkan pagar, pagar paga, paga, paga makan padi. Nah. Macam mana? Pagar, pagar, pagar boleh makan padi. Tahu tak pagar ni apa? Pagar ni adalah burung. okay benda apa dia. Ah, tapi ni yang menarik sebab tu ada uh, pusat penyidikan Pegah ni burung. Burung ni makan padi. Dia ada dalam kajian uh, sejarah uh, bahasa Melayu. Disekap dia ada dia ada dua uh, pendapat. Sampai sekarang ni dia tak ada kata putus lagi. Kalau kamu nak tahu kamu cuba Google. Tapi cikgu boleh terangkan secara ni je. Sebab in the end dia terpulang pada kamu. Sebab yang pertama sekali cikgu berpegang kepada harapkan pagar, pagar makan padi. Ini masa hmm. cikgu sekolah rendah. Harapkan pagar, pagar makan padi. Aku suruh kau buat kerja tapi kau tak buat pun. Harapkan pagar, pagar makan padi. Cikgu ni. Tapi bila sekolah menengah cikgu dapat tahu yang oh salah sebenarnya. Ejaan ni ialah pegar. Sebab ejaan dulu ditulis, uh, ditulis bahasa Jawi macam ni. Huh. Huh, pegar pegar. Ha. Jadi so yang kalau burung pegar dia makanlah padi. Kita harapkan burung tu jaga. Kan? Jaga. Ada ke burung jaga tu? Ada ke burung jaga padi? So, tak ada kan? Kenapa kita nak harapkan burung? Harap nak harapkan pegar untuk jaga padi kita. So macam tak baik dia situ. So cikgu pergi balik dekat harapkan pagar. Harapkan pagar. Pagar makan padi. And then ada yang pendapat lain tu nak cakap Bukan pegang yang makan padi Bukan pagar yang makan padi Tahu tak siapa yang makan padi Kerbau yang makan padi <laughs> So dia macam Apa benda sebenarnya ni Apa benda Pening lah Pening Sebab itulah Ada institusi penyelidikan So dia sedikit Benda macam ni. Benda, ni benda macam ni walaupun dia simple Tapi dia agak menarik Kalau kita mendalami Sangat uh, menarik Sangat menarik Kalau kamu ada masa Kamu google Ha, minggu depan kamu cerita kat cikgu. Cikgu nak dengar pendapat kamu. Okay, eh, share screen. Kau berapa dah ni? sempat buat soalan dah ni rasa. Do. Baru nak flex slide cikgu. Okay. Oh, sempatlah habis. DBP Dewan Bahasa dan Pustaka. Penubuhan DBP pada 22 Jun 1956 di Bukit Timbalan banyak yang cakap ni. Resolusi Kongres Resolusi ni resolution, hasil lah. Hasil daripada Kongres Bahasa dan Persuratan Melayu ketiga. Penubuhannya bertujuan memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi dan bahasa ilmu. Nama asal DBP ialah Balai Pustaka. Hodohnya nama. Balai Pustaka. Thank God dah tukar pada DBP, Dewan Bahasa dan Pustaka. Pengarah pertama DBP ialah Ungku Abdul Aziz. In Ungku Abdul Hamid. Jawatan ini kini dikenali sebagai ketua pengarah. Pembukaan pejabat di wilayah dan cawangan di Pulau Pinang, Johor, Kelantan, Sarawak dan Sabah bertujuan mengembangkan aktiviti bahasa dan sastra sebagai medium untuk mengukur perpaduan. DBP memainkan peranan penting dalam mengembangkan bahasa dan sastra Melayu melalui penerbitan buku dan majalah, risalah, menganjurkan seminar dan bengkel serta pelbagai aktiviti bersepeda dengan minggu dan bulan Bahasa Kebangsaan. Peranan DBP ini adalah untuk memupuk perpaduan. Okey, kata kunci dia memupuk perpaduan again, again and over again. Memupuk ha, perpaduan dalam kalangan masyarakat terbilang kaum di negara ini. Slogan Bahasa Jiwa Bangsa dilancarkan pada 1960 agar dapat mengukuhkan pembinaan masyarakat yang bersatu padu melalui bahasa pengenalan Atta. Okey. Inilah logo slogan. Ada soalan tak? Cikgu. Ya, yes, saya. Yeah? Ini untuk dia berkaitan dengan general knowledge ah. Ah, yes, most like general knowledge. Tak, tak, cikgu. Sebab ada ada satu confuse contoh saya. Ah, ya. Yeah? Biasanya kalau orang Melayu punya nama untuk orang lelaki lah. Huh? Biasanya saya tengok dia punya starting kan dia nama Muhammad, Muhammad tapi di sini Laki ni dia punya nama start dari ungku apa beza dia? Menarik. Ah, Vinesh ni suka bagi soalan ya. Suka tak Saya suka, saya suka. Apa janji? Saya suka, saya suka. Oh, Pimpin. bukan janji tu. No. Entah apa tu oh, nama, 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 nama nama parent, nama. parent tu atau family. Ah, Irene pun tak tahu ke? <laughs> hmm, saya pun tak tahu. Ah, dia ada dia adalah nama gelaran keturunan senang cerita nama keturunan. Ah, ancestor betul ya, saya kata. Ha. Pernah dengar nama tak? Keluarga. Ada nama Oh yes, yes. Ha. Oh. Ya yeah, ya, yeah, betul. Sorry, maafkan cikgu. Okey. Uh, biasanya pernah tak tengok nama tengok, tengok nama kawan Syed. Syed Abdul Raiz bin Syed Abdul Rahman. Said. Said Abdul Rahman bin Said Abdul Hasan. Ataupun Engku. Okey, cikgu bagi tahu oh, cikgu. engku uh, pernah Engku pernah cikgu. Ha, Engku kan. Ha, jangan main-main tahu dengan Engku tu. Jangan main-main. Sebab apa? Okay, kalau Syed, Syed inilah gelaran ataupun keturunan bagi orang berketurunan Arab. Oh. Syed, kalau perempuan Syarifah. Ha. Sebab itulah kadang-kadang, kalau orang tu nama Syed, dia akan cari pasangan dia nama Syarifah. Ha, dia akan cari a girlfriend dia yang ada nama Syarifah. Syarifah Sakinah ke, ha, terpulang lah. Dia akan cari keturunan dia. Tapi ada je yang kahwin tak ikut nama Syed Sharifah ni. Tapi ni adalah macam budaya lah. Okay, kalau ungku. Oh, orang Cina pun ada nama keluarga. Oh, iya ke? Saya tak tahu. Oh, sekejap. Orientasi. Oh, sekejap. Saya, nanti saya go through chat eh. Saya uh, eh, explain ni dulu. Ungku ni ataupun engku ataupun tengku. Nah. Saya ada kawan nama dia Engku Muhammad Fadli. Tengku Muhammad Fadli. Macam tadi tu Ungku kan? Ungku Abdul Aziz kan? Ya. Tahu tak nama Ungku, Engku ni Tengku ni apa? Dia adalah kerabat diraja. Kerabat diraja. Yang first tu kan? Eh? Ah, oh. uh, first, second, third. Ungku, engku, Tengku. Tiga-tiga ni. Ha. Uh, dia ada kerabat diraja. Mungkin jauh dah. Mungkin jauh. Oh, ku. Ku dia lebih kepada gelaran kepada orang uh, keturunan Kelantan. Cik Ku. Uh, Cik Ku. Wan. Wan Hafifah. Uh, Wan. Wan pun daripada Kelantan. Uh. Ada ke kawan nama Ku? Ku. Ku Haris. Hmm. Okay, uh. Okey. Uh, Umairah tanya. Boleh tak masuk ulang maksud orientasi? Orientasi tu dia dah dalam lingkaran dalam within that circle okey contohnya a uh, Umaira berada dalam kawasan yang berorientasikan kekeluargaan semuanya macam family punya vibe uh, pergi sekolah yang berorientasikan keagamaan ha uh, tu orientasi ni semuanya terlibat dalam keagamaan tungku yes tungku tu uh, tungku tu confirm lah akan bendahara tungku abdul rahman Ha. Kau ada kawan nama Tungku. Jangan main-main tau. Ha, okay. Itulah uh, kerabat. Kerabat-kerabat sikit. Okay, nice question. Ha. Nice question. Alright, alright Umaira, no problem. Oh, ni, cikgu nak flat slide ni tadi. Okay, bab tujuh, membina kesejahteraan negara oleh cikgu Syahidi cikgu guna Untuk isi kandungan dia ada perpaduan dan integrasi nasional yang kita go through hari ini sampai kat mana je? Sampai kat sini je. Dasar pendidikan kebangsaan. Betul tak? So kalau kita lihat balik soalan dia. Ah soalan dia. Okay. Untuk laporan Rahman Talib. Laporan Rahman Talib. Ha, dia buat apa? nama telik ni buat apa? Dia menyemak semula. Ha dia menyemak dia semula. Dia semula good. Dia menyemak semula and then apa dia cakap? dia kata dia nak eh, adjust atau dia mahu tarik ke buku pelajaran. Ha, ah yeah, ya betul betul. Ah ha, apa apa tadi? Ah membalak akta pelajaran. Ah ha, gubal akta pelajaran yang 1956 punya kan kitab pelajaran. Ha. Okey, apa yang dia eh, cakap dalam tu? Dia, dia, ada dua. Yang pertama ada dia ada dua cadangan. Okey, apa dua benda yang utama dalam pokok sejarah? Sebelum sebelum cadangan yang dah sedia ada. Uh, dia, bahasa bahasa, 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 mantap. Yes, yes. bahasa, bahasa Melayu pengantar. Okey, bahasa Melayu pengantar bagus. Terima kasih. Yang kedua, mengadakan kurikulum yang berkualiti. Ah, ha, kurikulum sama. Kurikulum. Wow, kamu semua ingat je. Ya? Bagus memang boleh berjaya sejarah ni. Eh, Okey, no, buku teks you. Oh, eh tak apa. Positif, positif. Cuba buku teks nak tidur balik. Ya, call balik. Okey, cadangan <laughs> dia apa? Cadangan dia. Dia suruh buat fokus sejarah. Ah yes, fokus sejarah, fokus sejarah. Satu lagi, subjek rakyat. Ah, tata rakyat, tata, tata... tata... tata rakyat, tata rakyat. Yeah. Ah, okay, cantik, cantik guys, mantap Pak Abu. Yeah. Okay. So, ah, ni macam secara rough lah. Ya okay, apa yang kamu perlu buat? ni uh. macam homework lah. Uh, saya saya suka, suka sangat bagi homework. Tapi saya tak tahu saya nak saya mak kamu kerja rumah atau kat Google Classroom saya boleh assign kerja. Boleh kan? Ah uh, boleh. Oh, saya cuba assign kerja kat Google Classroom lah. Okey. Okey. So, prepare untuk soalan ni and cuba jawab yang terbaik, okey? Okey. Oh, okay. So, okey. So, kau buat apa? Tujuh ya? satu Ada soalan tak? Ah, uh, tak ada cikgu. Tak ada. Yang lain. Hanya je tanya je. Tadi eh. Kalau tak ada, saya ulang sekali lagi untuk laporan Rahmat Talib. Dia buat apa? Dia semak semula. Dia nak gubal atas pelajaran. Dia hmm. dia tak dia semak dekat BM tu, bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar. Kurikulum semua sama. Dan dia cakap, cadangan baru dia nak fokus diarah. Dan juga uh, memperkukuhkan lagi subjek tata rakyat. Untuk toleransi dan juga kebaikan antara kaum. Nah, ini boleh goreng lah. Boleh goreng. Kita goreng sampai jadi. So, tak ada soalan ya? Yakin tak ada soalan? Tak ada, tak ada. So, kalau tak ada soalan, terima kasih semua sebab sudi berinteraksi dengan cikgu hari ini. Saya hargai sepenuh hati. All the best to you guys. Sentiasa senyum dan kalau ada masalah, janganlah bersedih hati. Banyak je perkara positif di sekeliling kita. Hanya perlu cari sahaja. So, cikgu halalkan ilmu cikgu yang cikgu bagi dan semoga ilmu kita dapat hari ini bermanfaat untuk masyarakat yang mendatang. So, Selamat malam semua dan terima kasih. Terima kasih cikgu. Sama-sama cikgu. Sama-sama. Terima kasih cikgu. Alright, thank you. Okay, you, welcome. Ada lagu we eh, sekarang. <laughs> Good night Moshe Amdan. Thank you Sofia. Thank you Nuri Indiani. Sige Oh, sama-sama. Siapa ni? Ini ko. Siapa? Ini Syah Akasha Dennis Jenis Akasha. Kenapa nama jadi 1G and Ali tukar pakai phone lain ko. Oh, patutlah. Okay, ah. okay. All the best Dennis Akasha. Selamat malam. Terima kasih. Selamat malam. Okay, okay. Bye bye, has